Там, там, там. Вот он, там. Что, да, снимай, манда, манда. Снимай. Ну, как он? Makan. Harusnya burungnya yang takut. Kamu di video. Ini dorong-dorongnya di kakinya. Ada apa kamu? Kaki, kaki. Diam, diam. Bulan. Makan apa dia pun ini? Siapa? Dia tuh. Kau belagu dia. Diam coy. Diam coy. CS-an kamu tuh. CS mau. CS.